Bang, ada Ferrero Rocher abang. Ha? Ferrero Rocher? Ferrero Rocher? Apa kau nak ni? Ferrero Rocher? Eh, kau nak apa ni? Aku rasa aku tak jual barang-barang pelik kat kedai aku. Ferrero Rocher lah yang coklat tu, Ferrero Rocher. Alah, Ferrero Rocher. Ni. Ferrero Rocher. Astaghfirullahalazim. Ini Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Ha, betul lah Ferrero Rocher. Eh, itu Ferrero Rocher. Bukan Ferrero Rocher. Ha, betul lah Ferrero Rocher. Betul kan? Kau kau tengok dia sebut apa? Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Bukan Ferrero Rocher. Kau pelat ke apa? Kau pelat ke apa? Kau dengar ni aku sebut. Ferrero Rocher. Bukan Ferrero Rocher. Kau pelat ke apa?